Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. So seperti biasa jika dia jelas, tolong maklumkan, share ramai-ramai ya. Dan sertai telegram saya, Regi JC Ritauddin. Now, saya hendak tegaskan di sini, fungsi saya di sini sebenarnya sebagai pemerhati ya. Sebab itu ada kalanya sekali itu saya tegur sikit pembangkang. Dan kalau boleh buat analisa dan juga ulasan, itu sahaja ya. Okey. Dan ini lazimnya berdasarkan, lazimnya lah, kepada soalan-soalan yang diajukan ataupun yang timbul. Okey. So saya pun sudah membuat 2-3 sesi dan menjelaskan beberapa perkara berhubung dengan ura-ura yang bertiup kencang. Ada yang kata ada MP BN akan ngorak langkah, ada yang kata ada MP dari PH pun akan ngorak langkah, ada yang kata ini itu and all that lah. So babak akan berlaku atau tidak, saya ulang dan sentiasa akan ulang, is none of my business dan saya pun tak nak ambil tahu. Saya akan beri satu sebab mengapa saya selalu kata begitu, tapi kita tunggu sehingga hujung siaran ini. So dari sudut perundangan, walaupun kadang-kadang kalau sudut perundangan itu saya tak boleh jawab, saya jemputlah seorang peguam untuk bersama saya. Tapi dari sudut rasional, perundangan, teknikal and all that, itu saya akan jawab berdasarkan soalan yang diajukan. So anda perlu faham di mana saya berdiri ya. Okay. So selepas saya buat ulasan berhubung dengan surat perjanjian yang ditandatangani oleh MP-MP, sebenarnya sebelum mereka jadi MP Barisan Nasional, sebelum PRU15, dan mengapa ianya tidak mengikat, tidak ada makna, saya dah jelaskan satu sebab dalam live malam tadi. Anda boleh scroll ke bawah Facebook Regi JC Ritauddin, dan ada banyak lagi sebab yang saya tidak akan perincikan. Kemudian dalam satu live sebelum itu, saya jelaskan sebenarnya kalau MP-MP betul-betul faham isu-isu berbangkit perlembagaan UMNO, perlembagaan Barisan Nasional dan juga perlembagaan persekutuan, sebenarnya penyelesaiannya kalau fikir di luar kotak cukup mudah, boleh dilaksanakan immediately dan ianya kira boleh ke tepi surat perjanjian mahupun zaid sekali, and tak timbul pun soal sahih ke tak sahih and all that. Tapi that one saya tak ingin bincangkan, tapi ada cara. Kemudian ada persoalan baru timbul berdasarkan live saya malam tadi, dan ada satu persetujuan di kalangan orang yang mendengar live saya bahawa ya, memang ada tahap kecemasan di dalam di dalam blok kerajaan. Dan mereka kata sebenarnya daripada feedback, tahap kecemasan ni sudah dirasai sebelum bulan lepas di mana saya mulakan bercerita ulas dan sebagainya. Dia dah mula dah. Orang-orang dalam sumber-sumber dalam parti, termasuk sumber yang bukan dari UMNO, pun mengesahkan, yes, this has been a talk. Benda ni sedang dibincangkan. Ya, memang betul ada ura-ura ini, ada perbincangan-perbincangan tertentu dan sebagainya. Dan mereka penonton juga ada yang bersetuju, ya memang betul, anda lihat tiba-tiba banyak kenyataan dikeluarkan Ahmad Maslan dan Ashraf Wajdi dan dia ni dia tu ya. Kalau benda ni setakat ura-ura yang menurut mereka tidak perlu diendahkan, what for talk? Malah ada kenyataan yang bercanggah. Saya ambil satu contoh, MP dari Labuan William Leong, dalam dua perenggan dia FMT melaporkannya apa yang William Leong kata. Dia kata ini mustahil, MP-MP ini, this one is just political talk ya. Ini hanya percakapan politik, kononnya MP pembangkang, kerajaan akan sokong pembangkang and all that. Is it mustahil, kita ada 150 lebih kerusi dan sebagainya. Dia kata tak logik sebab ada akta anti lompat. Okay. Tapi dalam perenggan seterusnya, dia berkata mereka hanya timbulkan ini kerana 5 MP bersatu sokong kerajaan.
Saya, jadi nampak tak percanggahan dia? William Leong dalam satu perenggan kata MP pembangkang tak kerajaan takkan buat, dia takkan sokong pembangkang. It doesn't make sense sebab ada akta anti lompat. Saya nak tanya William Leong, dalam perenggan seterusnya bila anda kata cerita pasal MP bersatu tu, tak ada akta anti lompat ke? So you know all this nonsense talk, dan saya pun dah jelaskan mengapa akta anti lompat tidak relevant, dan ini terbukti dengan 5 MP bersatu malah kenyataan-kenyataan oleh pemimpin-pemimpin blok kerajaan sendiri untuk menghalalkan 5 MP bersatu itu sokong kerajaan, dan bekas-bekas menteri sekaligus mereka sendiri dah jelaskan bahawa akta anti lompat tidak akan berkuat kuasa dalam hal ini sekalipun perlembagaan UMNO telah dipindah atau perlembagaan parti telah dipindah untuk selaras dengan akta anti lompat. So nampak ada keterdesakan. Anyway, Ashraf berkata oh tidak mungkin sebab mereka terikat dengan perjanjian. Now, babak Ahmad Maslan pun cerita benda yang sama. Babak Ahmad Maslan saya dah jelaskan dalam live tadi. Jadi anda perlu rujuk scroll ke bawah live malam tadi, saya menjelaskan berhubung dengan Ahmad Maslan dan kononnya jika mereka MP tarik sokongan mereka perlu bayar 100 juta. Anda rujuk live saya malam semalam, anda scroll ke bawah Facebook lagi JC Ritaudin. Ashraf pula berkata menurut perjanjian itu jika MP tu dia ya, dia lakukan sebaliknya lah. Contohnya dia tarik sokongan terhadap Anwar berbeza dengan pendirian parti, maka mereka perlu secara sukarela lepaskan jawatan, lepaskan keahlian dalam parti, maka keluar parti supaya kerusi mereka dikosongkan. Okay. So saya nak beritahu Ashraf lah, kalau itulah syarat dia ya. Apa susahnya? Katakan dan kita sudah lihat ada ikon-ikon daripada UMNO sudah masuk PAS, ya. Anwar Musa, Syahidan Kasim. And frankly lah, kalau tidak ada jalan lain, katakan 15 MP UMNO, ini untuk tujuan perbincangan, katakan 15 MP UMNO memutuskan mereka hendak ubah kerajaan dan sudah ada persetujuan dengan Sabah dan Sarawak, katakanlah untuk ni. So bagi saya, mereka boleh terus umum tarik sokongan. Surat perjanjian itu tidak akan membawa kesan kepada mereka sekalipun Zahid cuba heret mereka ke mahkamah and all that, tak ada kesan. Tapi tak apalah, kita bagi can lah kat Ashraf Wajdi. So katakan surat itu berkuasa, dan Ashraf kata mereka perlu secara sukarela lepaskan keahlian daripada parti. So kalau tak lihat, mereka tak lihat jalan lain, kalau sudah ada persetujuan dicapai, persetujuan tertentu dicapai dengan PAS, Sabah, Sarawak, ya, apa kalau mereka tidak lihat jalan lain, jadi mereka tarik sokongan, kemudian mereka secara sukarela lepas jawatan dari parti atau lepas keahlian dari parti. Of course mereka terpaksa kosongkan kerusi lah lepas itu, dan mereka sertai PAS atau sertai Bersatu. Kemudian ada 15 pilihan raya kecil. Okey. Tetapi sebelum pilihan raya kecil itu berlaku, ingat ya, kalau ya saya bagi can lah kat Ashraf Wajdi, katakan saya setuju surat akuan, surat perjanjian itu ada impak lah, ada kesan lah. Walaupun tak ada, saya untuk tujuan perbincangan saya setuju dengan Ashraf. Jangan lupa untuk memenuhi keperluan ya, bahawa mereka perlu secara sukarela lepaskan keahlian daripada UMNO, mereka perlu terlebih dahulu melanggar dasar parti, iaitu tarik sokongan terhadap Anwar. Jadi tarik sokongan terhadap Anwar datang dulu, dan disebabkan itu seterusnya mereka perlu sukarela lepaskan keahlian dalam parti. So lepaslah, lepaslah. Tetapi ini tidak mengubah hakikat bahawa mereka telah menarik sokongan terhadap Anwar, dan jika ianya serentak dilakukan oleh Sabah dan Sarawak, Anwar tetap perlu secara berperlembagaan meletakkan jawatan atau mengusulkan pembubaran parlimen kepada Yang di-Pertuan Agong. Dan jika Agong tidak bersetuju parlimen harus dibubarkan, maka Anwar perlu letak jawatan. Nampak tak?
So kalau 15 MP katakan sudah nak tak nampak jalan lain dan mereka sudah bertekad nak masuk PAS atau masuk Bersatu atau kedua-duanya, dan kalau itulah syaratnya, so okeylah, no problem lah. Kami memang dah nak masuk PAS pun. Kalau nak masuk PAS, kena lompat parti lah. Kalau lompat parti, kena kerusungkan kerusi. Okeylah. So kita umum tarik sokongan Terat Anwar dan kita kita secara sukarela keluar UMNO sekaligus perlu kosongkan kerusi. Kemudian kita umum masuk PAS dan PRK, kita bertanding semula. Mesti menang. Garanti menang. Kalau anda lihat kemaman, trend daripada PRU yang dah kena belasah teruk UMNO dengan PKR dengan Amanah ni, makin teruk prestasi mereka. So, garanti menang. So, mereka sudah lihat kemaman bahawa trend sekalipun Anwar turun, sekalipun mereka janji ini, mereka janji itu, apa mereka buat sekalipun, Undi Melayu Islam beralih lebih banyak bulan demi bulan kepada Perikatan Nasional. Jadi sudah banyak kayu pengukur, so sudah ada tahap keyakinan tinggi bahawa jika mereka lompat parti dan kosongkan kerusi, kemudian buat pilihan raya kecil, mereka akan menang landslide di kerusi masing-masing. So faham tak mengapa kemaman penting? Itulah sebabnya kemaman penting, sebab ianya lengkap setahun. So mereka dah uji di kerusi kuat kubu kuat BN di Pelangai pun ada perlawanan Undi Melayu Islam ke arah Perikatan. Di Kemaman, PRU 15, BN dah kena teruk. PAS menang majoriti 27,000. Lepas tahun, PAS menang majoriti 37,000. Maknanya lebih teruk, lebih teruk, lebih teruk. Berjuta-juta rakyat dalam PRN 6 negeri, PRK dan sebagainya sudah menunjukkan bahawa mereka makin meluat. So bila ada tahap confidence tinggi dan bila mereka dah make up their mind, they want to join PAS ke Bersatu ke, jadi apa susahnya kalau andai kata mereka tarik sokongan, kemudian mereka ikutlah. Ashraf kata apa, kena sukarela keluar UMNO. Mereka sukarela keluar UMNO lah, kemudian kosongkan kerusi Dewan Rakyat lah. Lepas kosongkan kerusi Dewan Rakyat, buat PRK lah. Kau fikir siapa akan menang? Mereka akan menang. Mana tahu dengan majoriti dua kali ganda. Dalam majoriti dua kali ganda daripada apa yang mereka menang dulu. Okay. So, isu mereka nak kosongkan kerusi itu tak jadi masalah kalau tidak ada pilihan lain. So, isunya sekarang ialah sebelum mereka kosongkan kerusi, mereka tarik sokongan. Dan jika ianya serentak, sudah ada persetujuan. Dan jika semua tarik serentak, Anwar akan hilang majoriti. Jadi sebelum kita fikir dia nak kosongkan kerusi, dia nak PRK, sebelum kita fikir apa-apa, dia perlu letak jawatan. Faham tak? Sebab apa ramai cemas? Ini ura-ura sahaja. Dah kata ura-ura, tapi hampir semua pemimpin duk buat kenyataan demi kenyataan. Who are you talking to? Are you talking to yourselves? Sebab MP-MP ni dah ada setahun untuk fikir, setahun untuk rujuk peguam dan sebagainya lah. Bukan saya harapkan apa-apa, saya cuma berikan anda logik betapa dangkalnya argumen-argumen awak semua. That's why saya dah banyak nasihatkan blok kerajaan, kalau tak tahu nak cakap apa, jangan cakap. It's better kalau anda cakap, anda sebenarnya menunjukkan keresahan anda sendiri, keterdesakan anda sendiri, kesilapan anda sendiri. Don't talk about it. Biar ura-ura tu kekal ura-ura. Bila anda bercakap, orang bertanya kepada saya, saya ulas lah. Yeah. So, kemudian ada orang argue dengan saya. Ini di luar lah, bukan di media sosial. So, dia kata, well, Regi, macam mana pula kalau dia tiba-tiba ada, you know, mereka tak ikut perlembagaan, mereka insist, MP itu perlu kosongkan kerusi dan kemudian dia perkira berdasarkan kerusi baru di Dewan Rakyat. Maknanya kalau 15 MP kosongkan kerusi sebab tarik sokongan Terat Anwar, jadi daripada 222 kerusi tinggal 207 kerusi. Ataupun 222 207 kerusi. Dan majoriti dikira berdasarkan 207 kerusi. Okay, that is nonsense. That is nonsense. Mereka perlu, bila tarik sokongan, lepas itu mereka kosongkan kerusi disebabkan tarik sokongan. Tapi bila mereka tarik sokongan, kemudian jika katakan Sabah, Sarawak ikut sama dan PM hilang majoriti, ianya berdasarkan 220
dua kerusi. Okey, tetapi tak apalah. Orang nak argue dengan kita, kita bagi can lah. Okey. So katakan kita perlu kira berdasarkan jumlah kerusi baru, iaitu tolak 15 MP tu tinggal 207. Okey, 207. So 207 bahagi 2 103.5. Maknanya Anwar perlu 104 kerusi untuk kekal majoriti. Ini tak betul ya, tapi kita bagi can lah kan. Okey, so dia perlu 104. Kalau Sabah Sarawak keluar tolak 36, ya, dah berapa? Ya. UMNO Barisan Nasional tinggal 15 saja, dah berapa? 101. Mengapa 101 ya? Sebab kita kena campur 5 MP bersatulah. Masih kurang majoriti. But anyway, ini tak betul lah. Dia masih kira berdasarkan 222. So, lebih baik kalau MP-MP, kalau BN atau PH dapati ura-ura ni, dia kata ura-ura ni semua cakap politik, then why are you talking? Diam je lah, biar dia orang cakap, biar ura-ura ni mati dengan sendirinya, kalau tak benar lah. Dan bila anda tidak bercakap, orang tidak bertanya. Bila orang tidak bertanya, saya dan ramai lagi tak payah ulas. It will die by itself. Dan kemudian kalau jadi, jadilah. Kalau tak jadi, jadi. Actually, bila anda bercakap dan kenyataan anda bercanggah-canggah, kalau Ahmad Maslan cakap ini, dia cakap itu, ada yang cakap macam William Leong, dua perenggan, dia contradict himself. Satu dia kata tak mungkin berlaku, tapi kemudian dia cerita pasal MP bersatu. You are fueling the speculation. Lebih ramai orang akan bercakap. Dan jangan lupa, bila MP bersatu boleh buat, anda bergembira, anda bersorak. Kemudian bila pembangkang pula cerita mungkin ada MP dari kerajaan akan main, awak marah. Awak menunjukkan kepada rakyat awak tidak matang. Mengapa awak boleh marah? So, kalau anda kata MP bersatu tu boleh sokong kerajaan, it is demokrasi. Awak, kalau MP kerajaan tiba-tiba sokong pembangkang, tiba-tiba bukan demokratik. Saya tak faham lah. Mungkin ada dua perlembagaan kot. So, fikir-fikirkanlah. I think better just kita jangan cakap pasal benda ni. Kita lihat if anything happens. Ya. Yeah? So, sehingga kita berjumpa lah di lain masa. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam GBN. Salam Malaysia. Salam Kuasa Ketiga.